Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya minta maaf tadi sebab tersangkut sikit. So, hari ini saya Syahrin bin Abbas dari tim Fit and Go ada live hari ini. So, saya ucapkan terima kasihlah kepada mereka yang sudi bersama saya untuk live Facebook. Saya minta maaf pasal tadi sebab sangkut pula untuk komputer saya ni. So, jika saudara-saudara ada sebarang komen, boleh type di ruang komen untuk live SBI ini bersama saya. So, hari ini saya akan ceritakan, kongsikan sedikit tentang punca PC dan internet jadi slow. Okay. Punca-punca dia adalah seperti, pertama kita nampak hard disk penuh, hard disk penuh, di mana kita nampak dalam drive C kita sudah berwarna merah, drive dah penuh dan menyebabkan PC jadi perlahan, pergerakan PC komputer jadi slow kerana terlalu banyak file-file yang disimpan di dalam hard disk drive C. Sepatutnya kita boleh simpan di dalam partition sebelah lagi, seperti dalam gambar slide tu. Kita boleh simpan dalam drive F, ataupun kalau kita tak ada partition satu lagi, kita boleh simpankan dalam external hard disk. Jadi ini dapat mengurangkan space untuk drive C supaya tidak banyak sangat drive yang digunakan, dan ini dapat melajukan sistem aplikasi Windows boleh lebih laju, lebih pantas untuk running bila ada ruang space yang kosong, yang banyaklah, ruang banyak. Biasanya Windows kita guna dalam 30 gig tu, Windows dengan application dah cukup dah untuk Windows. Ini sampai lebih daripada 30 gig, lebih besar. Jadi ini menyebabkan Windows kita jadi perlahan. Okey, untuk next dia ialah overheat. Overheat ni ialah komputer, laptop menjadi panas. Panas sebab saluran angin dia sudah tersumbat kerana terlalu banyak habuk melekat hingga menyebabkan saluran angin ini banyak tadi pada laptop customer yang kita terima. Saluran angin ni adalah saluran angin, di sini adalah tempat kipas, disumbat oleh habuk yang telah disedut dan ditiup oleh saluran angin ni. Jadi habuk ni akan melekat. Bila lama tak servis, 3 atau 4 tahun laptop yang tak pernah servis, dia akan sumbat sini. Ini macam biasalah kipas di rumah kita pun macam tu juga. Bila banyak sangat habuk, dia akan lekat pada bila-bila kipas dan kita tak akan rasa sejuk. Dan ini menyebabkan overheating. Overheating juga dia bukan menyebabkan sistem internet kita menjadi slow atau sistem PC kita menjadi slow, tetapi dia juga akan merosakkan komponen-komponen PC seperti hard disk, chipset, processor, motherboard dan lain-lain lah, yang bila panas dia akan, chipset akan terbakar. Banyak terjadi chipset terbakar sebab terlalu panas, hard disk terpanas. Okay, next. Komputer diserang virus. Okay, komputer diserang virus ni adalah disebabkan user tidak install antivirus yang berlesen. Contoh seperti yang kita boleh nampak, Kaspersky dan Bitdefender adalah satu antivirus yang paling terbaik lah setakat ini yang saya tahu. So kita hendaklah install yang berlesen supaya protection untuk laptop kita, komputer kita selamat untuk kita guna. Jadi kalau ada juga yang install free antivirus, yang ini protection tak bagus, tak berapa kuat. Banyak juga saya jumpa customer ada yang install antivirus sampai 2 atau 3 di dalam komputer. Jadi tidak ada protection sebenarnya kalau install terlalu banyak antivirus. Dan juga ini akan memberatkan sistem komputer kita kerana sistem application antivirus tersebut dia running dan dia akan memakan memori. Okey.
Untuk next je ialah install browser add-on ataupun plugin. Okey, untuk install browser, ada user yang suka install browser add-ons atau plugin untuk dia bypass proxy ataupun yang add-on ialah VPN ya, virtual network, virtual private network, di mana mereka nak masuk website yang sudah diblok oleh SKMMM. Jadi mereka akan cuba cari browser yang boleh bypass proxy untuk masuk dan tengok balik website yang diblok oleh SKMMM. Ini pun bahaya kerana bila dia bebas masuk ke website yang diblok oleh SKMMM, boleh juga mengundang virus sekiranya protection kita tak kuat. Protection komputer kita tidak kuat, jadi PC kita akan jadi slow lah, kena attack juga, sama juga akan mengundang virus. Sama juga yang install free toolbar dan free software. Install free toolbar ni pun masalah juga ni. Ini sama juga akan banyak spyware, malware dan crapware yang boleh attack kita punya PC dengan hanya install toolbar. Dan banyak pop-up keluar daripada toolbar punya application. Dan juga free software. Ada yang install free software yang dia datang sekali package software yang kita download free tu, dia package bila kita install, dia akan extract, bila extract dia akan extract sekali, aktifkan virus, software virus yang terdapat dalam free software tersebut. Jadi yang ini juga memang ramai yang tak tahu, dan dah berlaku pun banyak pada komputer-komputer user yang hantar pada saya dan juga company saya, dan kita dapati kebanyakan mereka memang banyak menggunakan free software, tetapi mereka tak tahu yang ini adalah software yang diinstall sekali package dengan virus terdapat sekali dalam application tersebut. Okay, next, window yang tidak diselaraskan dan tidak dioptimize. Okay, window yang tidak dioptimize merupakan juga salah satu punca dia tidak optimize, punca PC kita menjadi slow, kerana kita kena, untuk Windows standard kita kena, memang banyak benda yang tidak diselaraskan. Jadi kita perlu selaraskan mengikut kehendak kita. Seperti kita boleh pergi ke sistem properties, untuk kita tanda seperti dalam slide ni, kita boleh tanda custom, tanda kita boleh custom mana satu yang kita nak, yang kita tak perlu kita boleh buang, kita boleh untick, yang mana kita perlu kita biarkan, supaya aplikasi Windows boleh lancar lah, perjalanan Windows boleh lancar dan laju. Untuk optimize ni ada banyak cara, seperti kita boleh set up dekat MS Config pun boleh. Nanti saya akan terangkan sesi satu lagi, saya akan terangkan bagaimana kita nak optimizekan Windows kita satu persatu, banyak step. Jadi saya tunjuk satu ya, ini adalah sistem properties. Okay. Untuk background application juga banyak menggunakan memori untuk run, tetapi kita tak guna pun application ni, seperti calculator, kamera, jadi kita boleh offkan mana yang kita tak nak dan biarkan mana kita nak. Okay, kalau kita nak pakai 3D Paint, kita boleh on kan. Ini banyak ni bawah lagi, so saya tunjuk separuh je lah. Dekat Windows 10 kita boleh tahu lah, kita nampak, kita boleh type background application, so kita boleh pilih mana satu software yang application yang kita tak nak, kita boleh off kan. Ini salah satu juga macam untuk optimizekan Windows kita. Okay, tuan-tuan ada sebarang komen, boleh type komen bawah ni, nanti saya akan jawab. So hari ni saya akan explain satu-satu. Okay, next ialah kita tidak pernah buat clean up Chrome history. Chrome history ni
ialah laman website yang kita dah browse, kita dah layar, tetapi dia disimpan dalam website Chrome. Segala apa yang kita tengok, apa yang kita browse, apa kita website yang kita buka disimpan. Jadi ada yang tidak pernah cuci pun website ni, tak pernah buang pun. Jadi dia akan simpan terlalu banyak. Bila kita nak browse internet, kita buka dekat Google, kita type apa yang kita nak browse, dia akan menjadi lambat sebab terlalu banyak browser dalam tu, dia akan berat. So kita mestilah cuci. Kita memang kena cuci, wajib cuci supaya kita boleh clearkan benda tu, supaya ia ringan. Dan bila kita type apa website yang kita nak browse, dia terus pergi, tak perlu nak pusing-pusing cari lagi. Okey, untuk clean up temporary file. Okey, temporary file ni dia adalah satu storage ataupun tempat simpanan data sementara, di mana dia dihasilkan oleh aplikasi Windows untuk menyimpan data yang diprogramkan oleh user lah, apa yang kita buat. So software yang banyak menghasilkan temporary file ni ialah seperti kita buat grafik, kita buat video, ataupun kita buat Christian media. Jadi semua file tu akan disimpan di dalam temporary file. Tapi temporary file ni dia sebenarnya boleh backup program yang kita buat tu, sebab bila kita run program, tiba-tiba program kita tu jadi crash, dan kita boleh cari balik file kita dekat temporary file untuk kita run balik semula. Sebab temporary file dia tak rosak. Tetapi kalau tidak ada berlaku apa-apa crash, benda tu akan simpan terlalu banyak. Bila lama benda kita buat kerja, terlalu banyak file tu disimpan di dalam temporary, dan dia akan makan space hard disk. Dan hard disk juga akan menjadi berat, sama seperti apa yang saya terangkan tadi. Bila hard disk dah penuh, berat, dia akan jadi slow lah, PC akan jadi slow. Okey, ada apa-apa nak tanya, sekejap lagi saya akan jawab soalan tuan. Sekejap saya akan teruskan lagi. Okey, ini juga salah satu optimize PC. Kita boleh hentikan atau kill unwanted process. Proses ni kita boleh nampak dekat task manager, dan kita boleh kill proses-proses yang tak perlu. Kerana proses ni juga bila dia run, dia akan memberat juga PC. Dia sama macam tadi background application, tapi ini adalah proses yang running. Contoh seperti kita buka TeamView ataupun uTorrent yang kita download apa semua, kita dah close dekat Windows, tapi dalam task manager dia still ada running lagi. So kita boleh end task, boleh tutup proses tu. Dan juga banyak proses-proses yang tak perlu, kita boleh kill proses dia. Okey, penggunaan memori terlalu tinggi atau RAM yang terlalu tinggi. Okey, semua ni apa yang saya terang tadi tu, semuanya mengakibatkan memori atau RAM kita running terlalu banyak, menyebabkan kita punya memori seperti gambar skrin ya, nampak 93%. Bila memori dah 93% usage, inilah yang dipakai untuk running macam-macam lah software. Jadi memang slow lah ini, memang kalau kita cakap memang tak boleh nak sampak lagi lah. Memang dia hang, kadang lag lah. Kita pakai komputer akan jadi lag atau hang, sebab memori kita ada space, ada free lagi 7% saja. Jadi yang ni memori ya, 7% sahaja lagi untuk free. Jadi memang komputer tak mampu nak bawa kalau terlalu banyak sangat menggunakan banyak sangat RAM digunakan untuk running software-software yang tak perlu, software-software background semua tadi yang kita tak optimize tadi. Okey, minimum memory. Okey, punca yang jadi RAM kita menaik tinggi ya, kita usage tinggi, pertama puncanya ialah RAM kita ni terlalu minimum. Contoh standard laptop yang kita beli sekarang, minimum untuk Windows, dia datang Windows 7, Windows 10, sorry, yang baru sekarang Windows 10,
minimum RAM dia adalah 4GB saja. So kita boleh upgrade jadi 8GB ataupun 16GB atau 32GB. Tengok size RAM lah, tengok jenis RAM. Macam RAM DDR2, masa dulu kita pakai DDR2 Windows 7, 2GB sudah minimum. Sekarang kita dah upgrade ke Windows 10. Windows 10 minimum 4GB. Bawah 4GB memang dia akan jadi slow lah, sebab dia banyak sistem yang running, application yang nak untuk runningkan application Windows tu. Jadi minimum 4GB tu memang tak mampu nak bawa. Dia boleh bawa tapi akan jadi slow lah. So kita kena upgrade kan RAM tu jadi 8GB. Kalau DDR3 dia boleh pergi sampai maksimum 16GB, sebab dia ada 2 slot dekat laptop kita, ada 2 slot sama dengan PC. So dia ada skeping paling besar pun skeping 8GB. So 2 slot jadi 16GB. Tapi kalau laptop yang baru dia akan guna DDR4. DDR4 ada 16GB skeping. So kita boleh masuk 2 slot jadi 32GB. So itu dah maksimum lah. 16GB kan dah okey dah sebenarnya. Tapi kalau nak maksimum lagi bagus lah. Kalau itu modal sikit lah, kita keluar duit tu. Okay, next. Tiada limit download. Ni limit bandwidth ya. Limit bandwidth download dan upload paket user. Yang ini dalam satu organisasi biasanya atau pejabat tu semua, kita tak buat limit download atau upload untuk user. Jadi bila ada seorang user yang sedang stream video YouTube ataupun Facebook ke, ataupun sedang tengok movie, ataupun tengah download atau upload data file ke internet, jadi semua internet akan pergi ke user tersebut. Jadi user lain akan alami masalah slow internet. Dia akan jadi perlahan. Dan dia nak view, nak download pun tak boleh, sebab semua data internet pergi ke line internet, pergi ke user yang sedang stream tadi, yang sedang download tadi. Jadi kita boleh setkan limit bandwidth ni data untuk download ni pada user, pada router kita. Router yang baru sekarang kita boleh tagging dan kita boleh set limit. Kita boleh set 20 MB untuk setiap user pun tak cukup dah. 20 MB untuk setiap user. So kita boleh bagi-bagikan lah, tengok berapa user yang kita ada, dan kita boleh pecah-pecahkan mengikut access point. Okay. Untuk satu lagi, ada yang menggunakan router yang low speed, yang murah, atau router lama seperti dalam gambar ni. Router yang baru sekarang kita ada 4 antena. Yang lama ni 2 antena. So 4 antena ni memang sedap lah kita pakai, memang laju lah. Yang dia router yang baru ni dia adalah dalam gigabyte punya speed. Yang ni saya tak pasti, lamanya mungkin rendah lagi lah. Okay, next ialah perbezaan kabel. Kabel juga ada user yang menggunakan kabel seperti PC atau laptop. Kabel untuk live internet, untuk browse internet. So kabel juga ada perbezaan, iaitu Cat5e dan juga Cat6. Yang saya letak ni ialah 0.51 mm ni lah diameter kabel tersebut, di mana Cat5 diameter dia terlalu kecil, kecil sikit daripada Cat6. So Cat6 0.57